Thank you.
Amerika Kerajaan sekali lagi beri tepukan kepada mereka. Ya. Pernah tak kejam 45 minit? Kita ambil gambar 45 minit pernah juga. Terima kasih, Pak. Beraya. Ah, betul. Saya ambil 10 minit pun dah macam ni dah. Terima kasih. Thank you. Siapa nak bergambar dengan Amir Percussion? Nak bergambar, nak berselfie, jemput. Jangan malu-malu macam cahaya ni. Hai, mata ni macam ni. Siapa nak bergambar? Dengan alih-alih misi kita. Ini dia cahaya. Yang punya pengasas. Siapa nak bergambar? Adik nak bergambar? Anyone want to take picture? Okay, come. You selfie with me? Selfie dengan microphone saya. Asyik baik. Asyik baik, baju tengah-tengah. Dah nampak kan? Sama daya. Tak boleh kampung ke? Oh, ni kampung. Thank you so much. Pukul 6 nanti ada suakari performance tarian hari raya. Boleh? Lagi penat sangat jauh. Tak apa. Kena jatkan dulu. Hilang.